Yang berhormat Dato' Andan. Yang orang tahu dia adalah timbalan Pesuruh Jaya, Pas Pahang. Tentulah orang kenal dia sebagai Adun Berserah. Yang orang tak tahu beliau ketua sekretariat wakil-wakil rakyat yakni ahli-ahli parlimen dan adun-adun Perikatan Negeri Pahang, Perikatan Nasional Negeri Pahang. Apa maknanya tuan-tuan dan puan-puan? Dari struktur organisasi pun Perikatan Nasional Negeri Pahang sudah bersedia. Tadi Datuk Khalid kata, orang kata, kalau kita jadi kerajaan, kita tak nak guna kalau. Apabila kita jadi kerajaan, insyaAllah kita sudah bersedia strukturnya pun dah ada dah ada sekretariatnya dah ada pemegang portfolionya sebenarnya kita sudah ada kerajaan bayangan di negeri Pahang dalam perlembagaan negeri Pahang tiada ketua pembangkang kita ada ketua pembangkang yang berhormat datuk seri ustaz tuan ibrahim kalau kerajaan di negeri Pahang ada menteri besar yang pegang pelbagai portfolio dan ada esko-esko. Tuan Ibrahim pegang beberapa portfolio dan setiap seorang adun Pahang juga dari Perikatan Nasional juga pegang portfolio. Itu yang saya katakan dari segi struktur kita sudah bersedia. Boleh atau tidak menang? InsyaAllah. Err... Uh, uh. Tengganu menang 41-0. Kami pun ada tempat kami menang macam itu juga. Di Pahang, Jerantut 4-0. Maran 4-0. Ah ha, belumlah merebak lagi tetapi PRU 14 satu saja ahli parlimen, lapan saja adu. Lepas PRU 15, tujuh ahli parlimen dari 14 dan 17 adun. Sama je dengan barisan nasional. Dia 17, kita 17. Copel dah tu. Kalau kita, cadangan kita, supaya bekerjasama dengan Dema. Tapi Dema tak nak. Dia nak bekerjasama dengan PKR, dengan DAP. Itu yang menjadikan mereka jadi kerajaan. Bayangkan kalau istilahnya muafakat nasional, itu berjalan. Tak ada benda lah. Ini esko lah. Ini tak tahu esko benda dah ni. Ya? Ha. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bila kita kata hogoh jelai dan selepas ini hogoh benda, ini bukan angan-angan mak jenin. Kita ada iltizam, kita ada komitmen, walaupun kita yakin tetapi sebagai orang Islam kita bersederhana, kita tidak takabur, tetapi kita mempunyai rasa keyakinan yang tinggi insya-Allah dalam PRU yang ke-16 kita dapat menerajui membentuk kerajaan dan mentadbir Pahang Darul Makmur insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, Mengapa kita yakin? Ada dua sebab. Sebab besar. Sebab yang pertama ialah kerana kerajaan yang ada ini tak boleh pakai. Kerajaan federal tak boleh pakai. Kalau Datuk Sanusi Menteri Besar Kedah malam ini ada, dia dah tentu kata apa? Perdana Menteri ni buka mulut je. Belum buka mulut pun hari hujan dia bohong, tak hujan lagi bohong. Dan cerita dia bohong itu tak habis-habis. Membentangkan belanjawan 2026. Dia umum kerajaan akan berbelanja 470 bilion ringgit. Apa perkiraan wang dia? Kita tengok dalam buku. Dalam buku dia umum 470 bilion. Yang ada perkiraan dalam buku ialah 420.2 bilion. Eh mana 50.8 bilion? Rupanya 50.8 bilion itu datang daripada GLC, datang daripada badan berkanun, datang daripada uh, Minister of Finance Incorporated. Bukan tak boleh guna 50.8 bilion itu tetapi janganlah isytihar seolah-olah yang 50.8 bilion itu adalah wang pam cara dia bercerita tu macam itu adalah wang awam itu bukan mengapa dia buat begitu sebab tahun depan dia punya agak saya agak tahun depan apabila dibentangkan perkiraan kaun wang yang disatukan eh belanja tak banyak mana tetapi pendapatan banyak jadi defisit dia merosot lebih kuranglah dengan kepala menteri besar Pahang tak reti buat duit Bukan Empat ratus naik Lepas tu Oh satu trilion lebih Kita punya pendapatan Lah Bukannya pendapatan dari pelaburan Bukan pendapatan dari pembangunan Bukan pendapatan dari projek yang Mendapat keuntungan Tetapi cukai Yang ini manipulasi angka Tuan-tuan dan perempuan Kita dah letih Dengan area yang demikian dan kita nak supaya kita berprinsip, kita jujur dan kita ikhlas apabila kita mentadbir sama ada di Putrajaya ataupun di Kuantan Dan ini cita-cita kita Sebab itu apabila di peringkat federal, di peringkat persekutuan Kita bukan hanya jadi pembangkang biasa tetapi kita menjadi pembangkang yang konstruktif Dan kita pun ada kerajaan bayangan sebenarnya Cuma kita tak guna istilah kerajaan bayangan Kita guna portfolio-portfolio Hamzah Zainuddin adalah ketua pembangkang Datuk Pakiu Ketua WIP ha, Itu macam timbalan Perdana Menteri lah Ya saya adalah ketua portfolio pendidikan. Dr. Sam, ketua portfolio pengajian tinggi. So kita dah ada. Sebab itu kalau tuan tengok, tuan-tuan tengok siapa Saifuddin ni asyik-asyik cerita pendidikan. Asyik-asyik cerita pendidikan. Dah sebab saya jaga portfolio pendidikan. Dan saya katakan tadi kita ni pembangkang konstruktif. Sebab itu apabila kita berbahas, contoh, Ketua Pembangkang sejak awal tahun sudah bercakap soal konsensus nasional baru. Itu pelan politik kita. Kita dah tak nak dah cerita politik mesti nak menang mesti nak menang dengan apa cara tak boleh dah political survivalism menipu beli udi tak boleh kita mesti lebih ikhlas dan jujur Politik kita mesti politik yang islamik. Begitu. Yang bagi orang bukan Islam, kita kata politik nilai. Kemudian, Dato' Amzah sebut tentang pembaikan struktur ekonomi. Itu yang baru-baru ini apabila beliau berbahas pada Isnin minggu lalu di Parlimen, dia membentangkan gagasan belanjawan Perikatan Nasional Kek Ekonomi macam mana rakyat nak senang kalau kek ekonomi itu kecil? Kek. Jadi kita kena besarkan kek ekonomi. Kena cari perkara-perkara baru. Kekayaan-kekayaan baru. Seperti elemen nadir bumi sebagai contoh. Cukai kena lebih progresif. Bila saya sebagai ketua portfolio pendidikan berucap hari selepas beliau, saya membentangkan kurikulum persekolahan Perikatan Nasional. Kita dah siap kerangka kurikulum pendidikan Perikatan Nasional. Apa dia? Pertama, mereka ni di KPM dengan KPT tahu apa benda lah caranya kerajaan yang sama tapi sedang menyiapkan dua pelan pendidikan. KPM Pelan pendidikan nasional bermula tahun 2026. KPT pelan pendidikan nasional bermula 2025. Kan dah pening? Kita kata perikatan nasional satu saja, pelan pendidikan nasional tak kiralah satu kementerian, kedua kementerian yang jaga pendidikan, satu saja. Ni tak ada WhatsApp group pegangnya. Dan mesyuarat kabinet macam mana? Sampai ada dua plan. Dulu masa Muhyiddin Yassin jadi Menteri Pendidikan pun, satu saja plan. KPT guna yang sama, KPM guna yang sama. Mengapa harus ada dua? Menteri Pendidikan, dia bercakap soal pembinaan karakter. Saya kata, karakter ini, daripada bahasa Inggeris, maksudnya yang asal ialah topeng berubah-ubah. Sekejap topeng putih, sekejap topeng hitam, sekejap topeng merah. Yang kita nak ialah ta'adib sebagai pendidikan yang sebenar. Jadi pembinaannya, pembinaan apa? Pembinaan adab. Soal jasadnya, soal akalnya, soal rohnya. Kita nak berpindah daripada istilah-istilah barat. Istilah barat tu apa dia? Fizikalnya, spiritualnya, emosinya. Nah, kita ada istilah Islam. Adab. Yang nak dibangunkan rohnya. Yang dibangunkan akalnya. Yang dibangunkan jasadnya. Kenapa kita mesti terima dan gunakan istilah istilah barat? Kerana itu ada maksud yang berbeza. Model untuk kurikulum dan pendidikan kita ialah Rasulullah SAW. Di mana letaknya nanti model itu dalam kurikulum di universiti? Lepas tu kita turunkanlah. Daripada prasekolah sampai ke sekolah rendah, sampai ke sekolah menengah, sampai ke universiti. Tapi menuju model Rasulullah SAW. Tanya Kementerian Pendidikan, apa model dia? Tak ada model. Ya, kita ada model. Jadi kita kena mem menghidupkan, membina dengan cara yang sedemikian rupa. Tuan-tuan dan puan-puan, saya bukan penceramah. Saya sekadar nak menunjukkan, ah ha, itu baru gezet. Maknanya di peringkat kebangsaan, di peringkat federal kita dah bersedia untuk menjadi kerajaan di Putrajaya. Ini baru seorang ketua portfolio bercakap panggil yang lain-lain itu masing-masing akan bercakap bidang masing-masing memanglah tidak detail seperti kerajaan buat buku rancangan Malaysia ke-13 tetapi kita tahu arah mana haluan mana cara mana kita hendak membangunkan negeri Pahang dan membangunkan Malaysia dengan cara yang jauh lebih baik saya kebetulan tuan-tuan dan puan-puan jaga portfolio pendidikan ni mudah sangat. Tak nah, bukan mudah, mudah sikit kerana lawannya ialah menteri Kementerian Pendidikan. Saya cuma nak elak satu je bila saya ceramah. Saya jangan kata apa? Jangan Pusik sekolah. Jangan kacau sekolah saya. Jangan ganggu guru saya. Ha, maknanya asal tak cakap gitu. Maknanya jauh lebih baik daripada dia lah. Itulah saja. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.